apa hukum mengubah pada binatang ternakan seperti mengkasi agar ia lebih sehat dan gemuk? Adakah ia termasuk mengubah ciptaan Allah? Subhanallah. Uh, menarik di atas soalan yang dikemukakan tadi berkaitan dengan mengkasi uh -huh. ataupun memandulkan binatang. Uh, Asal kepada hukum, bila berkaitan al-aslul uh, asal pada hukumnya itu, hukumnya adalah haram. Uh -huh. Kita tengok, nampak ai bengang dengan binatang tersebut, akhirnya kita pun kasih ataupun mandulkan binatang tersebut. Uh -huh. ya, sebab mungkin nak balas dendam dan sebagainya <laughs> kan. Contoh demikian. Sebab dalam Islam ni, Islam dalam kita melakukan sesuatu perbuatan, kita kena jelas. Ada binatang-binatang yang dibenarkan untuk kita bunuh. Uh -huh. ya, kalau sekiranya dia memberikan bahaya. Uh -huh memang bahaya kepada manusia itu maka Islam membenarkan membunuh. Tetapi ada binatang yang kita tidak boleh sewinang-winangnya membunuh dan dia juga akan mempersoalkan mempersoalkan diri kita nanti di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila berkaitan dengan bab mengasi ini uh, dilihat dari sudut beberapa keadaan. Kalau kita mengambil dalam pandangan mazhab As-Syafi'i, uh -huh. uh, dibenarkan binatang-binatang tersebut untuk dimandulkan sekiranya binatang itu adalah termasuk binatang yang boleh dimakan dagingnya. Uh -huh. uh, contohnya lembu. Ustaz, uh, saya potong uh, saya kasih lembu tersebut tu, ah uh, ataupun saya mandulkan uh, lembu tersebut atas tujuan untuk saya makan dagingnya. Menyebabkan dia sihat Tadi mungkin kaedah tersebut kita tidak tahu Pakar sahaja mm -hmm. mungkin mereka yang membela binatang mm -hmm. itu Dia tahulah binatang tersebut Maka kata dalam Mazhab syafi'i mengatakan Hukumnya adalah harus Boleh mm -hmm. dibenarkan Jika sekiranya binatang itu binatang yang dimakan dagingnya mm -hmm. Adapun binatang yang tidak dimakan mm -hmm. dagingnya itu Maka hukumnya adalah haram untuk kita kasih binatang tersebut, hukumnya adalah haram binatang yang tidak boleh dimakan. Binatang yang tidak boleh dimakan dagingnya. Jadi secara mudahnya, kalau binatang itu adalah binatang ternak, bisa binatang ternak binatang kita makan. Okey, itu tidak menjadi masalah, boleh. Atas sebab binatang itu kita akan gunakan untuk kita makan. Tetapi kalau sebenarnya binatang itu bukan merupakan binatang yang halal untuk dimakan, maka dia tidak boleh untuk dikasi. Satu perkara yang kedua. Jika sekiranya boleh menimbulkan mudarat. Sebab hari ini orang bertanya, "Ustaz, zaman sekarang ni kucing dah terlalu banyak. Uh -huh. Memang kita membelai dan memelihara kucing itu adalah merupakan sunnah uh -huh. baginda sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Rasulullah memuji Abu Khurairah uh -huh. antaranya kerana dia suka berminat dengan anak kucing." Uh, disebabkan kerana masalah yang besarnya apa dia? Letakkan kucing tersebut dan kucing itu melahirkan anak yang banyak uh -huh. sehingga menyebabkan mudarat najisnya bersepah kalau rumah tu balik setiap hari dia tidak akan lekang dengan najis-najis uh -huh. tersebut maka ulama mengatakan jika sekiranya dia menimbulkan mudarat maka ketika itu dia dibenarkan uh -huh. ha hukum asal adalah haram tapi dia sekiranya dia boleh menimbulkan mudarat seumpama tadi najis-najis yang terlalu banyak sehingga uh -huh. menimbulkan menjejaskan kesihatan anak-anak yang ada uh -huh. dan sebagainya maka di sana diharuskan uh -huh. dan kita kena ingat juga dari sudut hukum itu ulama mengatakan ad-dharu uh -huh. ad-daruratu tuqaddar bi qadariha darurah itu dikadarkan mengikut kadarnya uh -huh. dia tengok kadarnya yang tertentu uh -huh. jangan sampai kita ni terlalu melampau dalam bab uh -huh. tersebut akhirnya kita buat sesuatu uh -huh. yang hakikat asal selnya mudarat uh -huh. hanya sedikit sahaja uh -huh. tapi kita lakukan dengan uh, perbuatan yang melampat maka itu juga uh -huh. diharamkan oleh Allah Subhanahu terima kasih